Anda mesti pernah tengok harga barang import kan? Lepas tu terfikir, eh, kenapa mahal sangat ni? Sebenarnya, sebahagian besar jawapannya ada pada sistem cukai import kita di Malaysia. Jom, dalam sesi kali ni kita akan pecahkan sistem yang nampak macam rumit ni supaya ia jadi senang faham. Jadi, persoalannya, macam mana sebenarnya duti import ni dikira? Betul, di sebalik setiap tanda harga tu ada satu formula tersembunyi. Jom kita bedah siasat macam mana kerajaan tentukan berapa banyak kita kena bayar. Percayalah, ia bukan sekadar nombor-nombor biasa, ia ada ceritanya. Okey, semuanya bermula dari satu titik iaitu apa yang kita panggil kadar Most Favored Nation atau MFN. Nak senang faham, anggap je ni macam kadar tarif standard yang Malaysia guna untuk semua negara lain dalam pertubuhan perdagangan dunia atau WTO. Kiranya ini adalah ground rule untuk pastikan semua orang dapat layanan yang adil dan sama rata. Baiklah, kita mulakan dengan dua asas utama pengiraan cukai ni. Satu ikut nilai dan satu lagi ikut kuantiti. Kalau anda boleh faham dua konsep asas ni, percayalah anda dah separuh jalan untuk faham keseluruhan sistem cukai import kita. Konsep dia sebenarnya straightforward je. Cukai ni boleh dikira sama ada berdasarkan berapa nilai barang tu atau berapa banyak kuantiti fizikalnya. Satu kita panggil ad valorem yang guna peratusan dan satu lagi kita panggil spesifik yang guna jumlah tetap macam ringgit per kilogram. Nah, kadar ad valorem ni, cara kerjanya lebih kurang macam cukai jualan lah. Ia dikira sebagai satu peratusan daripada nilai kustom barang atau singkatan teknikalnya CIF. CIF ni apa? Ia bermaksud kos, insurans dan tambang. Maknanya bukan harga barang je tau. Tapi termasuk juga kos, insurans dan tambang penghantaran. Jadi pendek kata semua kos untuk bawa barang tu sampai ke sini, semuanya dikira sekali. Contoh paling senang kita tengok tisu muka ni. Katakanlah nilai CIF dia RM1000 dan kadar duti yang dikenakan ialah 25%. Pengiraan dia senang sangat. RM1000 darab 25% dapatlah RM250. Logiknya mudah. Lagi mahal barang tu, lagi tinggi lah duti yang kena bayar sekarang kita tengok pula kadar spesifik. Yang ni lain macam sikit. Dia langsung tak pandang berapa nilai barang tu, tak kisah mahal ke murah. Sebaliknya, dia fokus sepenuhnya pada kuantiti fizikal. Contohnya, berapa berat dalam kilogram, berapa isi padu dalam liter atau berapa unit barang tu. Jadi, bayangkan anda import 5,000 kilogram nanas. Duty yang ditetapkan ialah 60 sen untuk setiap kilogram. Jadi duty yang kena bayar ialah RM3,000 titik. Tak kiralah anda beli nanas tu masa harga tengah murah gila atau tengah mahal, dutinya tetap sama sebab ia berdasarkan berat, bukan harga. Okey, kita dah faham dua asas tadi kan? Sekarang, apa jadi kalau dua-dua kadar ni digabungkan? Ha, dekat sinilah ceritanya jadi lagi menarik dan lebih strategik. Kaedah gabungan yang pertama ialah ad valorem atau spesifik pilih mana yang lebih tinggi. Fikirkan ini macam jaring keselamatan untuk kerajaan. Tujuannya nak pastikan ada satu jumlah kutipan cukai minimum terutamanya kalau nilai barang yang diisytiharkan tu nampak macam terlalu rendah kan? Jom kita tengok contoh kertas berkedut ni. Pengiraan pertama kita guna kaedah ad valorem. Nilai barang RM500, kadar duti 25%. Jadi 500 darab 25% kita dapat RM125. Ingat nombor ni. Okey, pengiraan kedua pula kita guna kaedah spesifik, ikut berat. Beratnya 100 kg, kadarnya pula 15 sen setiap kilo. Jadi 100 jarak 15 sen, alamak dapat RM15 je. Nampak tak beza dia? Satu dapat RM125, satu lagi dapat RM15 je. Jadi persoalannya, yang mana satu yang kena bayar? Senang je. Peraturannya ialah pihak custom akan sentiasa ambil jumlah yang lebih tinggi. Jadi dalam kes ni, duti yang dikenakan ialah RM125 bukan RM15. Kaedah gabungan yang kedua ni lagi straightforward. Ad valorem dan spesifik. Ha, dengar perkataan dan tu pun dah tahu kan? Kat sini tak ada pilih-pilih dah. Anda kena kira dua-dua lepas tu tambahkan je. Contohnya, import pisang segar. Pertama, kita kira ad valorem. Nilai RM5,000 darab 5%, dapat RM250. Kedua, kita kira spesifik. Berat 1,000 kg darab RM1,30 sekilo, dapat RM1,300. Jadi, apa kesannya? Kita tambahkan je dua-dua amount tadi. RM250 campur RM1,300. Jumlah duti yang perlu dibayar ialah RM1,550. Jauh lebih tinggi kan? Kaedah macam ni selalunya digunakan sebagai satu cara untuk melindungi industri tempatan. Baiklah, sekarang kita bergerak dari sekadar pengiraan cukai kepada satu alat polisi perdagangan yang lebih canggih. Ia dipanggil kuota kadar tarif atau nama glamour dia TRQ. Yang ni bukan setakat nak kutip duit, tapi lebih kepada strategi ekonomi. TRQ ni dia macam sistem dua tingkat. Dia benarkan satu jumlah atau kuantiti tertentu barang masuk dengan kadar cukai yang sangat rendah atau kadang-kadang kosong terus. Tapi, sebaik sahaja kuota tu dah penuh, boom, kadar cukai akan melonjak naik mendadak. Contoh paling jelas, kita tengok import kobis bulat. Untuk 26,000 tan yang pertama, duty import adalah 0%. Ya, kosong. Tapi, kalau ada import masuk yang ke 26,001 satu tan, dutinya terus melompat ke 90%. Ini adalah cara yang sangat jelas untuk melindungi petani-petani kita. Tapi jangan ingat sistem tarif ni hanya untuk import tau. Malaysia juga ada satu sistem cukai yang sangat unik tapi untuk ekspor, terutamanya untuk komoditi utama kita, minyak sawit mentah atau CPO. Sistem ni kita panggil cukai progresif. Kalau kita tengok jadual ni, logiknya mudah je. Semakin tinggi harga pasaran minyak sawit dunia, semakin tinggilah peratusan duty ekspor yang dikenakan. Kiranya, ini cara negara untuk berkongsi rezeki bila harga komoditi kita tengah naik. Jadi, persoalannya, kenapa semua sistem dan kaedah ni penting untuk kita tahu? Sebabnya, sistem tarif yang fleksibel ni bukan setakat untuk duty import. Ia sebenarnya diguna pakai dalam pelbagai jenis cukai kerajaan untuk capai matlamat ekonomi yang berbeza-beza. Kalau kita tengok di sini, duty import, duty export, duty excise, malah cukai jualan, semuanya menggunakan kombinasi kaedah-kaedah yang kita bincangkan tadi. Anggaplah ia macam satu kotak alatan atau toolkit yang sangat berkuasa untuk kerajaan mengurus dan membentuk ekonomi negara kita. Semua ini akhirnya membawa kita kepada satu persoalan besar untuk kita fikirkan bersama. Adakah sistem tarif yang nampak kompleks ni sebenarnya lebih kepada usaha untuk melindungi industri tempatan kita ataupun adakah ia tanpa sedar menjadi penghalang kepada sebuah perdagangan yang lebih bebas dan terbuka? Apa pandangan anda?